dalam UKMFolio, kita perlu turn editing on. Dan chat ni boleh digunakan untuk berbincang secara bersemuka dalam talian ataupun synchronous session with your student. So kita boleh menggunakan chat feature ni untuk bersemuka dalam talian bersama pelajar dalam session synchronous. Chat ni dia seperti menggunakan instant messaging seperti WhatsApp dan Telegram. So macam mana kita nak menggunakan feature ni? Contohnya dalam tajuk bangunan bahan dan tugasan pengajaran digital ni, kita add an activity or resource, tab di situ untuk akses kepada features chat dan activities, tab chat di situ, dan tekan add. Dan kita boleh berikan tajuk, perbincangan, dan mungkin memberikan arahan dalam bahagian description. Bila kita menggunakan feature ini, kita boleh tengok kepada activity completion. Alright, so students can manually mark the activity as completed. Kalau kita nak force ataupun kita nak letakkan restriction pada student, kita boleh show activity as complete when conditions are met, right? Dan expected to be completed on, so you boleh enable pada bila chat tersebut mesti di-complete oleh pelajar. Dan kita tekan save and return to course. Bila kita sudah menambahkan chat tersebut, kita boleh nampak dekat sini perbincangan bahan 2D, dan ikon dia ada speech bubble dan 3 titik di situ. Dan mungkin kita melihat bagaimana chat tersebut, right? Feature tersebut, kita tekan click here to enter chat now, dan dia akan buka tab baru, dan maka kita boleh chat secara real time ataupun synchronous dengan pelajar. Hai semua, bincangkan